Jom mula. Hai semua, apa khabar? Ini saluran Waler. Hari ini saya nak tunjuk cara aktifkan virtualisasi kat Windows 10. Taip Control Panel dalam carian. Pilih ikon kecil, lepas tu pergi ke Program dan Komponen. Klik Aktif atau Nyahaktif ciri Windows. Cari Hyper-V atau platform virtualisasi. Tanda kotak, tekan OK, muat turun fail yang perlu. Lepas siap, saya cadangkan restart komputer. Kalau tak ada folder Hyper-V, cuba aktifkan dalam BIOS. Atau semak sama ada CPU anda sokong virtualisasi. Itu je. Ini Waler. Jangan lupa like dan subscribe channel ni. Oh, lepas tu boleh restart komputer sekali lagi. Jumpa lagi semua.